Okey, Agas, hari ini kita akan buat satu perkara yang tak semua rakyat Malaysia yang buat, iaitu kita akan pergi shopping dekat Echo pakai Shopee bag. Yang mana kita akan gantikan sebab nanti dekat cashier dia akan bagi plastik dia, tapi kita tak nak guna. Kita akan pakai kita punya Shopee bag sendiri. Jadi, jom. Sebab plastik ni dia susah dikompos. Di mana dia mengambil masa ratusan tahun untuk dia mereput. Kalau nak tahu kan, disebabkan plastik bag jugalah berlakunya lautan sampah. Yang mana lautan sampah-sampah tu lah menyebabkan dia membunuh ratusan jutaan hidupan laut. Jadi, jom kita bayar. Okay, kita beratur. Jadi kita sudah beli, kita dah berjaya guna plastic bag kita, shopping bag kita. Jadi sedikit pesanan kepada seluruh rakyat Malaysia, saya menyeru, jomlah kita sama-sama switching atau bertukar daripada plastic bag kepada shopping bag atau reusable bag. Akhir sekali, expert say no to plastic. Untuk rakyat Malaysia.